4. Ha. Okey, saya makan 3 botol tahun lepas bulan lebih Baik. kurang dalam bulan macam ni kat bulan 7 bulan 6 macam tu 3 botol. Ya. Sebulan sebotol. Soda sebulan 2 ke 3 botol. Ya. Satu botol ustaz bagi tak cukup. Tak cukup, makan lebih. Tak 3 spray itulah tapi tak cukup. Dia tak boleh sampai sebulan. Hak yang kecil Hak kecil, tu. hak kecil. Tu yang depa minta So, buat botol besar. lepas habis 3 bulan saya pergi ambil satu perawatan tu untuk sakit kulit saya. Allah Rabbi karim. Dia kata jangan makan madu. Oh. Jadi saya pun tinggal. Bulan 7 tahun lepas ni, bulan 7 tahun ni saya kata tak boleh jadi, sakit saya tak hilang kok. Setahun saya makan ubat dia, sebulan 300 Ustaz. Lepas tu saya kata tak boleh jadi, saya kena ambil balik madu. Allah. Saya ambil balik madu Ustaz, botol yang keempat tu lebih kurang dalam sebulan ni. So ada perubahan pada hak lain-lain tu. Maksudnya badan Dari pihak tu batuk kira-kira tidur malam ni bangun sejam 2 jam duk batuk. Allah kesian. Lepas tu lepas makan ubat sebulan Ustaz ni tidur elok Alhamdulillah. Sampai ke pagi. Terima kasih ya Allah. Lepas tu adalah benda ni yang saya rasa nak cerita pun. Iyalah. Orang tak syok kan. Kira adalah rasa yang perubahan tu. Lepas tu ni nak mai ni saya cek hari tu hak yang tahun lepas. Ni saya cek balik tadi tu biru banyak. Hak ni. Dulu merah banyak. Oh. Ni hak saya punya, ni saya punya. Ya. Dulu merah banyak, ni biru banyak. Alhamdulillah. Kau cek tadi kan? Ya, Tu nak alhamdulillah. tengok penerangan ustaz je lah. Alhamdulillah. Tu aku nampak sendiri dah, no? Nampak sendiri dah apa yang berlaku. Dan saya hormat semua. Berubat di hospital ke, di kampung ke, homeopati ke, ayurveda ke, ginseng ke, semua saya hormat. Tetapi pandangan daripada pihak tadi menyatakan madu tak boleh makan tu saya sedih sikit. Dia suruh berhenti Ustaz. Dia takut madu, dia kata panas. Tapi selama saya makan madu seumur hidup ni tak pernah saya rasa panas. Itulah. Kan? Sebab yang ambil tu macam herba kan. Herba, Ya, ubat herba, yalah. ubat lebih kurang macam ayurveda juga. Perawatan tu dia ayurveda juga jenis herba-herba ni. So dia kata suruh stop Ustaz madu. Saya pun stop. Saya rasa macam tak syok jugalah sebab saya nak kata menyesal tak boleh. Tak boleh ikut kata menyesal kan. Tapi rasa macam silap aku pergi berhenti. Kalau aku teruskan pun tak ada masalah. Setahun ke lama ke. Ya. So lepas ni InsyaAllah saya akan makan balik. Terus balik. Kalau jadi amalan. Cumanya yang saya cerita tadi, saya cakap secara umum tak payah cakap lah, tak payah jawab Saya cakap secara umum. Kalau lah perawat tadi orang non Muslim, bukan Islam, memang kita hormat dia sebab dia tak faham apa yang kita faham. Tetapi kalau dia tu orang, jangan jawab tau, siapa-siapa tau. Kalau lah dia tu orang Islam, bila dia buat pandangan macam tu, bagi saya tak best lah. Tak best sebab benda ni ada janji Allah. Lega tak lega urusan Allah, tapi ada janji dia. Gitu. Saya takut masak dia, saya takut jadi kesan kepada iman dia. Sebab dia telah macam mana cakap kalau bahasa hukum kata benda halal diharamkan. Jadi benda tu halal tapi diharamkan. Jadi dia kata macam ni lah, dia kata bahaya sikit. Tak apa. Cumanya saya cakap secara umum saja. Kena beringat sangat tentang perintah firman Allah. Apa-apa kita nak cakap kena berlapik sangat. Kecuali contoh doktor ke siapa ke, kita nak jaga iman kita kan, dunia aja. Ustaz ke, doktor ke, lawyer ke, menteri ke, raja ke, dunia aja Akhirat nanti iman tu kita nak bawa. Kena lapik sikit. Lapiknya macam mana? Hati-hati dengan madu tiruan. Tak apa. Jangan makan madu sebab kena cek, jangan makan madu tiruan. Bila madu tiruan ni madu sintetik. Madu sintetik dia tak ada janji Allah. Tak apa. Bila madu yang asli dia ada janji Allah. Bila ada janji Allah kita takut iman kita rosak.
Gitu je cerita dia. Tapi tak apalah. Kita hormati semua. Semoga Allah Ta'ala bagi petunjuk lah. Supaya percakapan tadi dia jangan sebar sangat. Bahaya sangat. Saya takut bab-bab macam ni. Sebab benda ni melibatkan dengan iman. Okey. Kita makan tak lega. Tak apa. Bukan sebab madu tu tak bagi lega. Mungkin tak sampai waktu dia. Kita kena lapik macam tu. Tak jadi pun aku makan. Bohong. Aduh, bahaya. Perkataan tadi bahaya sangat. Kalau tak mau makan, duduk diam-diam. Sebab benda ni jelas. Betul. Jelas. Saya ambil pun Ustaz pasal saya yakin dengan yang tu. Risau sangat. Saya pula nampak kalau dah janji, sebagai contoh sebagai bos kan. Okey, hujung bulan ni saya akan bagi bonus pada awak sebagai pekerja saya, contoh. Tiba-tiba sampai waktu hujung tahun tak ada bonus. Kita rasa nak mengamuk lah. Buat janji. Kan, janji. Tapi sepatutnya kita sebagai pekerja, kita tak boleh mengamuk. Sebab nama pun pekerja. Kita ni hamba. Yang cipta kita Allah. Dia yang janji. Jadi tak layak kita nak mengamuk, tak layak kita nak komplain. Melainkan kita kena sabar, tak apalah, tak ada rezeki ikut. Macam tu. Sebab bos dia tahu. Semenjak setahun ni aku tengok dia kerja lain, aku tak bagi bonus, mungkin dia dah naik pangkat. Macam tu. Tu kebijaksanaan bos kan. Sama dengan Allah. Dia dah janji dah, menurut penawar untuk manusia. Kita amal je. Yang mana kita tak faham apa dia nak buat kat kita. Mungkin dalam bab tu kita tak selesai masalah. Mungkin dia selesai dalam masalah lain dulu. Gitu. Rumit sangat. Benda ni rumit, halus sangat. Syaitan nak curi iman kita kan. Apapun kita doa semoga Allah Ta'ala buka pintu hati kita dan kawan-kawan kita semua, perawat-perawat semua, supaya dia bagi kita faham agama itu je. Supaya kita tak terpedaya kan. Kadang-kadang ada orang dia nak berniaga barang dia. Ada juga menyebabkan dia menjatuhkan barang orang lain. Itu satu kesilapan. Dalam berniaga dia tak boleh sifat akhlak macam tu. Baik. Ada orang kalau tuan perasan dalam YouTube saya, ada orang dia berniaga madu. Tapi dia duk berjatuh madu orang lain. Dia nak jual madu dia. Dia ada dua kesalahan. Tadi satu kesalahan dia. Yang tadi dari segi akhlaknya berdosa lah dia. Niaga macam tu dosa. Sebab dia menjatuhkan orang lain. Ataupun Islam ni indah. Kita nak pergi potong pelanggan orang pun tak boleh. Dosa. Jual beli itu haram. Sebagai contoh, contoh Kak sebagai pelanggan, kita dua berniaga kedai sebelah ni. Kak nak beli barang kita, Kak mai jumpa abang, mai pergi kedai abang. RM5. Benar sama RM5. Lepas tu bila abang sibuk, lepas bincang tu, abang sibuk layan pelanggan lain, Kak pergi kat tepi, saya bagi RM4.5 je. Perniagaan tadi haram. Sampai macam tu hebatnya Islam. Ini kan pula dia nak jual madu dia, dia berjatuhkan madu orang lain. Itu satu kesalahan besar. Sebab dia ada dua kesalahan, dua atau tiga kesalahan di situ. Jadi tak apa. Walaupun macam mana pun kita minta Allah Ta'ala bagi petunjuk kat kita dan kawan-kawan kita semua lah, no? Baik. Alhamdulillah, tuan dah makan dah. Kita pakai doa dengan Allah. Kalau tengok di sini, perubahan banyak sangat dah. Macam saya tunjuk tadi lah pada orang lain. Orang yang sebelum makan madu macam ni lah keadaannya. Kan? Supaya makan madu, inilah keadaannya. Alhamdulillah. Kalau bersama. Rekod lama saya tak ada. Saya dah mai dah buat dah macam ni. Waktu mai dulu, nombor tuan dulu berapa? Tak ingat. Ada di bawah ikat tak? Kedai lama. Kedai lama. Dah lama tak ada kad. Tak ada. Tak ada kad tu tak kena. Kedai ni mai beli madu ya.
tak boleh Yang nak main buka beli lama. baju tak ada jumpa ustaz pergi belajar. Sambung pergi belajar. Allah minta maaf sungguh. Di mana Syria kau? Ya Syria. Allah. Syria kan? Dah. Pergi hari tu saya pergi mana? Mungkin saya pergi 3 bulan pergi katanya. Libya, pergi Turki kot. 3 bulan. Ada pergi Turki orang itu. Ustaz cuti 3 bulan. Ya Pergi belajar. Allah minta maaf sungguh lah. Saya main beli madu je lah. Minta maaf sungguh. Tapi nanti kokok depa boleh nanti kita cuba cari balik ada nama ni. Ada nama tu. Ya. Awal apapun kita boleh tengok di sini Merah banyak orang dulu main. dulu memang banyak. Allah. Tu seronoknya kalau boleh jumpa hak lama no. Tapi kalau hak lama biasa macam ni. Betul. Merah tu, merah banyak. Keadaannya biasanya macam itulah. Jadi tak apa. Lah ni yang penting abang punya antibody dah normal sebelah kiri. Bermakna sistem penambah sistem resdung, sistem tengkok sebelah kiri itu semua dah normal elok dah. Sistem. Cumanya sebelah kanan. Dalam proses sebab matlamat kita 50 kan. 50 kita akan raih kan. Atas tak mau, bawah tak mau kan. Jadi sekarang ni dia repair belah kiri ni. Paru pun 40 hampir normal, sebelah kanan 25 baru separuh. Tapi yang penting tak merah dah. Usus besar 40 alhamdulillah hampir normal. Usus kecil dah normal alhamdulillah. Lepas tu saraf sebelah kanan dah normal. Saluran darah 40 hampir normal. Pergerakan darah normal sebelah kanan. Bermakna kalau tuan ada makan ubat kimia untuk darah tinggi dan sebagainya boleh kurang-kurangkan dos dah ni. Sebab dia dah normal. Tenaga alhamdulillah, tenaga luar alhamdulillah. Insya-Allah harap badan abang dah tak apa sakit-sakit dah bila jadi macam ni. Termasuk tenaga dalam pun macam ada perubahan. Ya. Saya tak tahulah, yang tahu ni kak je lah. Saya tak tahu. Tapi kalau tengok sini macam ada perubahan dah. Perasan tak? Perasan tak dia ni sikit dah ni. Okey. Baik, seterusnya sebab saraf dah mula elok, jantung pun dah elok. Jadi automatik dia harmoni lah. Jiwa kita lebih tenang, lebih harmoni. Baik. Seterusnya bukti kata dia dah elok ni sini. Ni duk bagi tenaga. Ni kata kecil mana? Bila sini sihat, biasanya dia masuk tenaga. Tu je. Biasanya macam ni. Lepas tu hati pun dah okey. Ni kecil mana tak ada kan? Tak ada. Alhamdulillah memang dia dah rawat dah ni pankreas ni. Lepas tu hati pun dah cuci banyak dah alhamdulillah. Tulang dalam proses tapi banyak dah masuk kalsium. Perut sebelah kiri okey, sebelah kanan ada asid sikit lagi. Saya gastrik. Ni lah Dia pedih bulu hati ni. ya, ni lah dia. Masih belum sebing betul lagi. Prostat pun dah repair banyak, dah normal sebelah kiri. Kulit sebelah kiri dah okey. Kita tunggu sebelah kanan. Baik. Seterusnya kolesterol alhamdulillah sebelah kiri dah normal. Empedu sebelah kiri dah normal. Buah pinggang. Buah pinggang kan? Masih banyak chemical lagi. Masih banyak ni lagi, perlu disepil lagi supaya dia normal. Barulah insya-Allah tak ada masalah buah pinggang. Mungkin kesan daripada ubat-ubat ubat kulit kuat. Steroid. Kuat. Ya. Jadi Saya tinggal setahun dah. setahun dah. Oh, dah tinggal dah. Saya tinggal setahun dah. Jadi lah ni servis dah lah, cuci. Kita cuci lah. Bila macam ni takut dia bocor dan sebagainya. Takut dia kecut buah pinggang dan sebagainya lah. Tak apa. Yang penting saraf saluran darah dah kuat, dah hampir normal. Biasanya kalau buah pinggang problem macam ni dia akan dia kesan daripada saraf saluran darah bermasalah. Bila sini dah kuat, agak-agak sini ada servis, lepas ni dia servis sini pula. Alhamdulillah. Itulah cakap ni. Okey. Alhamdulillah, syukur. Lagi beli lagi 3 botol. Allahu Akbar. Agak-agak sauda tu cuba macam ni. Saya minta maaf noh. Kalau saya tunjuk contoh noh. Tuan bahagi 2. Tuan bahagi 2. Sebelah ni cuba spray dengan makan. Sebelah ni sapu sauda. Sebelah ni cuba sapu madu, tengok. Mana lebih cepat? Mana lebih tumbuh balik sel baru, tumbuh balik kulit baru dan sebagainya. Ya, bahagi 2. Tuan bahagi 2, tengok. Ambil satu tumpuk sini, satu tumpuk sini. Kita nak tahu je
Kalau kata madu lebih cepat pada tuan, maka boleh sapu semua madu. Madu tu bubuh dalam bekas, bubuh ayak sikit, cuba sapu tengok. Sebelah sini ambil satu tumpuk, bubuh spray sauda tengok. Malam ni bubuh, pagi esok tengok apa berlaku. Apa berlaku. Kalau kata sebelah sini lebih cepat, kita boleh sapu madu. Macam tu. InsyaAllah. Alhamdulillah. Allah punya kuasa, Allah punya kasih sayang Allah ni, dia jadi kat situ je, no? Dia tak jadi kat tempat lain. Ya Allah. Jadi ni sebelum kahwin ke sampai kahwin? 2003 Ustaz, sampai lah. Sampai kahwin lah. Yang cantiknya sebelum, bila kahwin, hilang. Lepas setahun 2 tahun, dia main balik sampai lah. Minta maaf kalau mungkin berkenalan tu, takut malam pertama buat terkejut. Iyalah. Jadi dia bagi hilang. Oh. Lepas tu dia main balik sikit-sikit, kawan dah kenal dah, tak boleh terima lah. Sampai lah. Alhamdulillah. Minta maaf, tanya dia tak pergi sini ke? Dia tak berjangkit sini ke? Dia tak berjangkit, bukan penyakit berjangkit. Ya Dia dah. tak berjangkit. Kalau malam pertama buka-buka ngeri. Sampai kena dia pun penuh macam saya. Tak lah, kalau tengok Tata angkat beg orang tu. Betul. Kuasa Tuhan. Yalah, insya-Allah indah hebatnya Allah. Dia pelihara. Ada juga doktor pakar. Ubat ni kalau pergi ke doktor dia tak ada ubat. Ya. Sakit ni. Iyalah Allah. Doktor tak ada ubat. Kira steroid itu untuk kawal saja. Untuk luaran, dalam dia tetap akan jadi. Allahu Akbar. Jadi bila makan madu, makan sauda ni dia dari dalam lah. Kita harap Kita harap dari dalam lah. Ingat lagi tak doktor bagi tahu penyakit apa? Psoriasis. Oh, psoriasis. Sakit kulit nama psoriasis. Biasa dengar macam tu, kok lah ada nama lain. Ada dia psoriasis. Psoriasis ni satu dalam 10,000 orang macam tu. Dia jenis penyakit ganjil, rare, bukan semua orang kena. Ya. Istimewanya. Ya. Tapi Ustaz, saya kenal ni, saya rasa kasih sayang Tuhan. Bukan sakit. Allah. Dia nak jaga. Nak jaga saya bukan sakit ni. Yalah, kita handsome lah. Ya. Tadi semerang jalan belah sana. Dia know dia kata. Tadi main duk teriak tadi ke tu. Ya. Bukankah laki dia kata doa. Tak benar niat pun nak pergi sana. Rupanya isteri duk risau. Pasal tu dia bagi ni Ustaz. Dia suruh jaga. Ya. Kita segar lah kan. Itu pakai dot aku no. Kita duk ingat Allah bagi macam ni pakai dot dah ni. Tapi minta simpang lah. Jodoh ni urusan Allah. Tapi ceritanya rupanya pihak orang perempuan ni dia risau tengok suami dia duk mesra dengan orang kan. Risau main duk teriak tadi. Duk risau lah dia kata. Sebab saya tak fikir orang lain dah. Dia tak pernah cerita dengan suami dia luahan hari ni tu. Tapi hari ni saya nak luar saya. Saya susah hati lah. Saya tak mau kongsi Susah hati. Stres jadinya. Sampai rasa macam nak gila. Dia takut suami dia orang lain ambil. Rupanya orang perempuan macam tu lah. Semua sama no, Kak, no? Semua risau no? Kita doa Kak kita orang Islam. Saya minta maaf kalau Kak rasa terluka. Tapi sebenarnya jodoh ni urusan Allah kan. Janganlah kita rosak iman kita kerana benda-benda macam ni. Kalau takdir Allah, suami kita ada jodoh lagi tu, terimalah dengan berat. Tapi redha lah. Benda ni payah. Benda ni benda payah, saya faham. Tapi sebenarnya inilah ujian Allah untuk kita kan. Bagi ujian berat lah bagi seorang isteri kan. Tapi tak boleh nak buat apa. Kadang-kadang kalau isteri duk risau sangat benda ni jadi. Dia sebenarnya redha je. Ya Allah, aku redha lah kalau jadi pun nak buat macam mana. Kan belajar redha. Sebab kadang-kadang isteri, orang lelaki ni punya perangai cakap minta maaf kat orang. Orang lelaki ni dia tak suka sangat kalau duk kontrol sangat. Kejap check bag, sekejap check badan, kan kokot ada love bite tu kan. Kejap-kejap check handphone. Ikhlas saya beritahu, saya cakap secara umum ni, ikhlas saya beritahu, seorang lelaki dia rasa sangat tercabar dan derimat. Sebab tu bila ada yang kahwin 2-3, bila saya tanya, saya tak nak rancang benda ni Ustaz. Dia jadi dalam macam mimpi saya. Sedang dah nikah kan. Mungkin. Mungkin. Saya cakap secara umum bukan Kak ni. Saya cakap secara umum mungkin isteri duk sebut benda ni. Doa.
duk doa, duk syak pada suami. Duk syak pada suami itu. Maka suami pun dia dah nikah, jadi bodoh dia. Pening dia. Jadi sebetulnya jodoh urusan Allah, kita bisa dengar macam tu lah. Jadi kita jangan terpedaya dengan syaitan sampai iman kita rosak. Saya masuk neraka tak apa Ustaz. Ada perempuan cakap macam tu mai sini. Tak apa Ustaz, saya masuk neraka tak apa, biar pi lah. Kongsi dah sekali. Ui, bahaya cakap macam tu. Bahaya, jangan main. Jangan cakap. Sebab neraka bukan satu tempat Payung mai pun tak mau. Tak mau. Payung biasa. Saya tak dapat payung mai tak Tak apa. ada payung pun tak mau. Ui, jangan benar-benar macam ni. Tapi itulah dia keajaiban ciptaan Allah yang nama wanita. Memang macam tu. Bila dia mai share dia sampai peringkat, ui bahaya. Cakap macam tu cakap yang bahaya lah. Bahayanya bahaya iman dia. Tapi kita harap Allah Ta'ala ampun lah. Sebab mereka spesifik mereka jenis tu. Okey. Terima kasih. Apapun terima kasih. Agak ni. Saya isi je. Ni hak isi dia ni. Baik. Nak tengok. Apapun terima kasih. Sudi-sudi semak. Baik. Abang kot. Ni hak Abang tadi. Ni. Ni. Ni kamu. Baik. Anak apa orang? Dua. Alhamdulillah. Semenjak abang makan madu ni, saya minta maaf sebab penyakit kulit. Terkadang memang penyakit kulit. Terkadang dia ada unsur gangguan tu. Kadang-kadang. Tu tak tahu. Sebab makan madu ni ada mimpi apa? Tak ada. Ada nampak apa-apa? Tak ada. Nampak daripada perasaan tak ada. Bukan nak penyakit kulit lah. Alhamdulillah. Walau macam mana pun, saya lebih ambil pendekatan lebih berhati-hati, doa pun. Kalau madu sodak tu doa dua. Kalau kata sistem, maknanya memang penyakit kulit harap dia repair. Dan kalau ada tumpang ke benda lain yang terjadi penyakit kulit pun saya doa dah untuk matikan sekali. Alhamdulillah, syukurlah. Baik. Kak macam mana kak makan